saya Fiza dan Faiz. Okay, hari ni kita ada event lah dekat E-Park ni. Buat wedding kat sini. Okay, so overall semua okay lah. Makanan semua sedap. Kita puas hati lah, yes. Lepas tu decoration ni pun okay. Puas hati lah. Organize lah. Lepas tu tak jelas siapa yang nak buat kenduri boleh buat kat sini lah.